María, ¿verdad? Está ya. Punya pistol lagi berapa dia lah kan? Dah 998. Itu bas dengan itu lan lan lan. Ada budak pasar tak? Woi, kecoh ada. Dia masuk tu. Satu hit babi. Babi shotgun dia. Oh iya lah tu. Dua. Okay, itu farm lah tu. Mission failed. Lock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Top one there. Oi, pede. Eh, yeah. Eh, yeah. Dia naik. Tak witer lah. Mission accomplished. Is deep dia? Eh, di deep dia pun. Lock and load. Fire! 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 Eh, sebelah kau tu? Eh! Ah, yang gini. BP satu dua sih. Mission accomplished. Astaga. Let's roll! Fire in the hole! Mission accomplished. Kau sama mati mah? Lemo pak. Kau dia ya. Negaraku. Eh, babi. Apa SG semua pergi? Lain. Lal, bos. Asal. Bos ada dua weapon tu. Yang 4 elite betul yang besar. Tu je lah ada. Yang lain dia tak boleh main. Dah dia pakai yang tu je. Tak ada banyak tosh. Oh, sorry, Bull. Sorry, Bull. Lagi gila. Dah tekan G ya. I lego. Bagi gila. I lego, tak ada. Ultra kill. Bing. Itu semua menipu. Banyak ice cream. Dari tadi masuk. Dari tadi masuk. A bomb has been planted. Okay.
Ya, yeah, rumah. Okey. Bodoh. Jadi siap. Tak. Dia kata dia. L. Aku main pusing pusing benda kat dia. Kau nampak lah. Nampak tu. Apa yang tak nampak? Anda lambat lah, stop. Bapak pedi. Yes. Power apa? Mission accomplished. Bagi ayam. Sound I tadi tengah sakit. Darahku. Darahku. Masuk rumah. Oh, ambil kau. Nak lari tak boleh. Dekat top, last top. Mission accomplished. Ya, ya. Panggil lah lelok. Ayam. Tak tahu nama air apa. Why you gonna be so good? Eh mak, pedih gila dia pun kan? Pedih je kan? Pedih sangat. Entah. Rek ci. Siapa lagi? Tolong ai. Bawa. Cek si lol lah. Cici air dia. Mana rumah? Eh, babi. Yang 4 bintang tu kawan kau mah? Tak. Tak tahu. Bila aku friend dia pun tak tahu siapa tak ya. Kau lah. Kau main kom eh idea aku. Ya dia tanya kau. Kau main kom eh? Ha? Kau main kom eh? Adik.
Kompetitif. Quantum dengan Taro. Kau tu kalah. Menang Gudu? Kalah 2 win aku tengok ah. Kita 5 lose. Satu kalah sebab kau tahu lah semua KC kau padu-padu. Kan top up lah. Dia gemuk tu main ingat. Main dia kukum. Mission failed. Jangan kasih kasih kena. Lock and load. Grenade. Banyak yang bodoh dia satu semua. Ultra kill. Satu dan semua. Wui. Asal SG satu hit. Nah. Babi 3. Mission failed. Benda. Tengok CC dulu bawah. Dia escape. Tu dia sexy. Dia pusing tu kena kepala. Bodoh lah dia. Mungkin sekali dia lagi mati. Alah lag lah. Alah. I block lah dia ni. Apa? Dua mati je nak block. Hello? Hello? Siapa? Ha? Dia siapa? Dia whisper kata ni Nintan kan Nintan kan Nintan tan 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 tan. Dia spam banyak-banyak. Block dia lah. Ni akulah Hafiz. Hafiz mana? Hafiz! Dia tu lah. What a no no no. Dia macam ni dia. Go. Itu dia kata saya palau. Dia cakap ni semua, semua, semua. Saya cakap bukan. Dia adalah tipu demo, demo, demo. Faham. Ya, Ma, bisa lah. Ya? Bisa. Apa yang bidon? Dia ambil nama siapa yang bidon. Ah, Hafiz bidon ni tak pernah tengok ah. Ya. Yeah. Ni tak wister. Mati. Kik-kik PSG dia pri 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 pri. Bisa habis ni kan? Ha? Tak tahu ke tu? Kenapa? Lok! Pedih! Pedih! Kan? Dia pedih! Sangat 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 sangat. Crow eh? Dia pedih sangat sangat begitu. Ale ale. Ale ale ale. Talk to my ski market. Go go market. Mission accomplished. Let's roll. Grenade. Fire in the hole. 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 Ada gila? You ada claim buat letak lah. Mana ada? Ingat idea apa ni? Tak pek ha? Pedih, pedih, pedih. Dia tolong kan? Dia pedih. Dia ni pedih. Ai tak tipu. Mission accomplished. Tak tipu. Dia pedih. Let's roll.
Tak betul. Penau dia. Penau dia macam tu pedih gila. Kan? Dia punya pedih tu. Ice pillow, ice pillow. Kau berapa? Hoi! Oh, aku ambil. Satu hit lah. Kau dia kata saya cari kutu, saya tengah pegang mesin kot. Apa? Tu, hihi. Tak ada kat tepi ni, tengah pegang mesin yang ulu. Oh, sekali dia tembak, mati terus. Sakit sangat. Sakit sangat. Set bom gila. Headshot. Ada lah. Tan. Oi. Ada kat house dia tadi. Apa ah? Ai tengah kat tembak kat house dia, si hit you. Budak tu lag bang. Ini tengok semua lag ni. Ini tengok. Ha, ada lag. Bapak aja ni mati kampung. Wah. Buat banyak kan. You tengok hit. Ya, tu lah PL. Oh, tidak, mampu ke dia? Dia dah L lah. Dia pergi. Dia tahu-tahu tu, terus spam. Dia pergi car. Car. Siapa tinggal? Car. Alex. Stop. Thank you. Dia pun memang lebih tak biasa. Dia sangat. One hit. Mission accomplished. Babi ni kau lagi bangang tu semua ni. Lag ah. Pedih. L. Mission accomplished. DD. Router DD. Fire in the hole! Fire in the hole! Berapa point ni, Bapak dia sekali tiga. Sampai dua claymore dia letak. Bucket clear eh. Dia kat top semua. Semua kat top. Terus. Hello.
kayu pedih. Pedih. Apa jauh je dia punya LG. Eh, MVP you dapat. Ha? MVP lah. SG dia sakit. Di barang tu pedih sangat. A bomb has been planted. You too hungry. You too hungry. Dia SG dia tu 39-17 lah. SG je? Haa, basic BP tu satu hit buat tu. Oh my god. Nah kata SG dia pedih, hilang helmet. MVP bot! Bot pula. Bodoh mati. Lagi tiga. Dua.